hari Jumaat. Aktiviti hari ini. Cantumkan bayang-bayang serangga tersebut. Semut. Semut suka makanan yang manis. Semut. Ant. Lebah. Lebah suka hisap madu. Lebah. Bee. Ulat bulu. Ulat bulu suka makan daun. Ulat bulu. Caterpillar. Lalat. Lalat suka hinggap di tong sampah. Lalat. House fly. Nyamuk. Nyamuk suka hisap darah manusia. Nyamuk. Mosquito. Ya, seronoknya. Sekarang cikgu